Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Membezakan orang Islam dengan orang yang bukan Islam, puasa Yahudi dan Islam ialah jangan lupa sahur. Ini benar simple ni. Sahur-sahur jangan tinggal. Sebab membezakan orang Islam dengan orang bukan Islam. Jadi kalau boleh sahur tu, sebab bila kita makan sahur, dia akan proses perut kita ni bagi elok. Maka disebut sumu tasihu, puasa tu sihat. Sahur jangan tinggal. Adik ni, bangun sahur. Bangun. Abang, siap. Jam. Rupanya air basuh tangan. Tak jam. Kalau boleh bangun solat 2 rakaat, solat sunat tahajud dulu. Kemudian pergi makan. Makan tu kata Nabi bagi lewat sikit. Contohnya 5:30 subuh. Pukul 5 makan sahur. Makcik kena bangun awal lah, masak. Lepas masak siap, abang siap. Dia pun bangun lah. Kan. Bagi lewat, jangan makan ke 12. Bila ke 12 dia ada masalah. Macam dekat saya tahu tuan-tuan lah, dalam YouTube lah. Saya duduk di Padang Serai. Nak habis dah, 9:30, 2 minit habis. Padang Serai, Padang Serai Kedah. Kami masa tu tahun 70-an, saya besar-besar ni lah. Kami akan duduk rumah nenek. Sebab apa? Nak tolong nenek nak tarik semayan untuk tanam. Masa tu di Padang Serai, sidam kanan tu, tak ada elektrik. Dia orang kalau azan, dia orang buka tingkap. Azan. Azan buka tingkap sebab apa? Nu nak bagi tahu kata subuh masuk. Buka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayah saya selalu azan. Kadang-kadang Jumaat tak cukup orang. Loh, waktu masuk dah azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tak ada orang. Woi! Allahu akbar, Allahu akbar. Tak cukup juga. Woi! Sebab tak cukup. Tuan-tuan try buat bagi esok. Buka mic tu. Woi! Allahu akbar, Allahu akbar. Woi! Insya-Allah semua mai. Tapi datang dengan kayu, dengan cangkul. Tok Bilal tu mati tu. Try buat dia. Ni, saya di kampung macam tulah. Tuan-tuan, lampu tak ada, pakai gaslin tu, gaslin. Kami esok ni kena tarik semayan bagi dekat tok, tok tekan ambil. Tanam dengan kuku kambing. Lampu tak ada, elektrik tak ada. Jadi tidurlah, tidur letih tuan-tuan. Tidur, terlewat. Subuh nak masuk dah. Tok Wan bangun. Tok Wan. Dia bagi Tok Wan lah. Tok Wan hang. Lewat. Tok kata. Bila kata lewat, Tok Wan kata apa? Lewat. Jangan tengok jam, dia kata. Dia tak bagi tengok jam. Kalau tengok jam, tahu dah lewat. Jadi dia kata, pergi ambil nasi bagi cucu makan. Sebab kalau tak makan, esok nak tarik semayan tak larat. Jadi Tok pun ambil lah cedok nasi apa semua letak. Kami pun, Tok Wan kata, makan. Kita pun makan lah. Tok Wan tak makan kah? Tak apa. Aku kenyang, dia kata. Tak pun makan lah. Makan. Habis dah lagi. Ada makan bagi habis. Kita pun makan. Makan. Habis dah Tok Wan. Habis dah buka tingkap. Buka matahari duk atas tu. Tok Wan, matahari duk atas dah. Tak apa, tak sengaja, dia kata. Tak sengaja apa, pukul 9 pagi. Tuan-tuan jangan duk buat macam tu, tuan-tuan. Bangun pagi, jangan tengok jam. Sini ada speaker, sini ada jam. Kan zaman tu lah, tahun 60-an. Tuan-tuan, semayang jenazah ni, kena semayang, tuan-tuan. Walaupun fardu kifayah. Tapi kalau tak ada orang semayang, jadi wajib. Abang kena belajar semayang. Saja aku semayang atas ini jenazah kena Allah Ta'ala. Senang je niat. Jangan duk usalli ala hadzal mayit. Tak payah. Saja aku semayang atas ini jenazah, niat seperti niat imam. Kalau tuan-tuan pergi Mekah, dia akan sebut assalatu ala al-amwat wattif yarhamkumullah. Tuan-tuan faham tak maksud dia? Ataupun as-salatu alal maitati. Kita tak tahu kan, lelaki ke perempuan, tak payah. Saja aku semayang atas ini jenazah, niat seperti niat imam. Allahu akbar, imam tanggung lah. Sebab kita tak tahu. Jangan pula usalli ala hazah. Hazihi tau. Entah mah.
Tak boleh. Haji aku main atas ini nazak niat ni. Imam niat lagi niat tu. Allahu akbar. Dapat satu qirat. Sahabat tanya satu qirat tu sebesar mana? Sebesar Bukit Uhud. Ha. Siapa iring jenazah? Dua qirat. Dua Bukit Uhud. Panjang 32, lebar 16 Bukit Uhud. Pahala dia. Jangan tinggal. Allahu akbar. Baca apa? Baca Fatihah. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin sampai iyyaka na'budu inna salati awaladdallin amin. Allahu akbar. Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Sampai fil alamin innaka hamidul majid. Panjang ustaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada pendek lagi tak? Tak ada, tak ada. Muhammad, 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 tak ada, tak ada. Muhammad, Muhammad, tak ada. Paling simple, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Yang ini mudah. Allahumma ufir lahu. Kalau lelaki lah. Kalau tak tahu lelaki perempuan, Allahumma ufir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum wa'akrim nuzulahum wa'asi' amadakalahum wa'aksilhum bilma'i wa'salj wal-barat wa'naqih minal khataya kama yunaqassabul abyadu minal danas wa'abdilhum daran khairan min darihim wa'ahlan khairan min ahli wa'zawjan khairan min zadihim wa'adhumul jana wa'ajmu min azabil khafitin min azabil nar. Boleh? Pakai tak semayang lah ustaz. Tak payah. Allahumma ufir lahum warhamhum. Senang lah. Kita nak buat tak mau buat ya. Kalau kita tahu jenazah lelaki, Allahumma ufir lahu warhamhu. Kalau perempuan, Allahumma ufir laha warhamha. Kalau tak tahu, Allahumma ufir lahum warhamhum. Saya mengajar budak-budak kan, dia angkat saya. Kalau lelaki apa ustaz? Hu. Kalau perempuan? Ha. Kalau pondan? Jin. Saya kata kalau pondan, Allahumma ufir lahu. Jangan lagi tuan-tuan buat Allahumma ufir lahu. Mayat bangun tu. Oi. Lagi lama lagi merapu dia pun tak boleh tidur. Sebab tu tuan-tuan, Allahu akbar. Nak baca boleh, tak baca boleh. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtimna ba'dahum waghfir lana wa lahum wa la ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nak baca boleh, tak baca boleh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dapat satu qirat. Bang, solat ni penting ni, jenazah ni. Kita duduk ni Isra Mikraj ni. Ada orang tak solat jenazah, rugi. Satu qirat sebesar Bukit Uhud. Allahu akbar. Kemudian kita doa. Doa senang aja. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad alla tu'azzib hadzal mayyit. Kalau lelaki. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad alla tu'azzibah hadhihi al mayyitah. Kan? Benar mudah aja. Pak imam tu rupanya geram. Dia tak pernah datang. Allahumma rabbana zalamna. Mampu kan? Tak pernah datang. Hari ini baru tahu. Pak Imam doa. Kita. Amin. Orang tak semayang ni tuan-tuan. Tak pernah datang masjid. Tuan-tuan. Kita kena pergi tengok dia orang. Pergi ziarah. Sebab apa? Sebab kita nak masuk syurga. Jangan anggap kita ahli syurga dah. Tapi dia orang juga nak masuk syurga. Mungkin tak dapat hidayah lagi. No? Tolonglah tuan-tuan. Siapa tak datang masjid, Tuan Imam, buatlah ni surat. Jemput dulu. Buat jemput lo, buat tak? Ambil gaji makan banyak tak mau buat. Buatlah. Jemput dulu. Kan jemput dulu kan? Jemput. Jemput dulu. Kenapa tak datang? Kan pergi. Ha, lepas tu 2 minggu tak datang juga jemaat. Ha, kalau ambil tindakan. Sebab benda ni kita nak tarik diorang masuk syurga, bang. Semua kita ni. Bukan kita ahli syurga dah. Dia nak tarik. Jadi harap-harap kita semua masuk syurga. Kalau saya masuk syurga, saya nak tarik tuan-tuan semua masuk syurga. Tapi kalau tuan-tuan masuk syurga, jangan lupa saya ya. Astagfirullah khairi. Jadi kalau saya masuk syurga, kita nak semua kita berada dalam syurga Allah.